Okey, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Okey, hari ini cikgu akan menerangkan tentang teknik menjawab soalan kertas 3, iaitu soalan how to plot a graph. Okey, soalan nombor 1. Okey, soalan membuat graf ni, memplot graf ni markah ni 16, tapi pelajar banyak yang sukar mendapat markah penuh akibat daripada beberapa kesilapan-kesilapan yang mudah yang dibuat oleh pelajar. Okey, sila ikuti video ini sampai habis. Saya akan terangkan how to score full mark dalam soalan memplot graf ataupun plotting a graf. Di sini cikgu ambil soalan SPM tahun 2014 sebagai soalan contoh dan cara-cara untuk kita menjawab soalan dengan betul. Okey, cikgu ambil soalan tahun SPM tahun 2014. Okey, soalan pertama, kita boleh tengok soalan pertama dengan teliti. Soalan pertama ini ialah soalan untuk kita memplot graf atau plotting the graf. Okey, pertama sekali markah penuh soalan ini ialah 16 markah. Okey, 16 markah ni mudah sebenarnya untuk kita perolehi. Tapi mungkin pelajar ada yang tersilap, mungkin tak baca arahan dengan teliti. Itu yang membuatkan markah itu menjadi rendah ataupun sukar mendapat markah penuh. Okey, a student carries out experiment to investigate the relationship between the voltage V and the current flow through a fixed length of a constant wire. Di situ cikgu dah gariskan, itu yang penting sekali. Investigate the relationship between the voltage and the current through a fixed length of constant wire. Ok, cikgu akan listkan sini. Kita ada RV, biasanya yang dimulai yang kata investigate the relationship between voltage. So voltage dulu bermula. Kebiasaannya voltage itu ialah sebagai RV dia ataupun responding variable. Yang kedua, current sebagai manipulated variable, dan fixed length ialah constant variable. Kita kena tetapkan panjang wire tersebut. Ok, di sini kita tengok gambar rajah ini, kita diberi rheostat. Ok, rheostat tujuannya ialah untuk adjust the current ataupun mengubah nilai arus. Bermakna di sini ialah kita perlu mengubah nilai arus tersebut. Tapi yang berubah, yang respon ialah voltage, iaitu sebagai RV dia, responding variable. Ok, di sini kita dapat tahu Ok, untuk kita pastikan lagi soalan tu adakah benar current sebagai dia punya manipulated, kita boleh tengok balik semula apa yang berulang-ulang dalam soalan ini. Maka yang berulang itu biasanya ialah dia punya manipulated variable. Dia akan bagi nilai itu dalam soalan. Ok, so bila kita tengok sini, so adjusting rheostat to set the value of current. So kita ada beberapa nilai arus ni, 0.2 ampere, 0.3 ampere, 0.4 ampere dan 0.5 ampere. So ini menunjukkan bahawa arus itu berubah-ubah. So ini membuktikan bahawa aruslah sebagai dia punya manipulated variable. So cikgu tulis tu MV kita ialah current flow. Terbukti current flow sebagai dia punya MV. Jelas di situ soalan ini telah beri bayangan bahawa yang dia ubah itu ialah arus. Okay, tapi kita ada sikit masalah. Kita ada zero error di sini. Ni kita kena pasti dulu untuk cari voltage di mana voltmeter kita di sini ada zero error. Okay, daripada gambar ini kita ada 1, 2, 3, 4, 5. Kita ada 5 scale yang paling besar itu.
maka yang dia kecil lah 0.1 volt. Itu dah jawapannya untuk zero error, 0.1 volt untuk zero error. Okey, kita dapat dah nilai zero error 0.1 volt. Okey, maka untuk dapatkan volt voltage-nya kita kena tolak dulu dengan 0.1. Setiap kali kita dapat nilai voltage kena tolak dengan 0.1. Maka nilai voltage yang kedua ialah, yang pertama ialah 0.3 volt. Okey, maka terbuktilah voltage sebagai dia punya responding ataupun potential difference ataupun voltan. Terbukti sebab itu yang nilai yang kita kena cari. So nilai yang kita kena cari itu ialah respondingnya. Nilai yang dia ubah-ubah, yang dia beri dan dia berubah, itu nilai manipulatednya. Senang saja. Dan pastinya constant variable ialah length of wire. Itu telah diberi dalam soalan tersebut. Elakkan kita menjawab type of wire. Type tu biasanya tidak terima. Jenis wire tidak terima. So apakah jenisnya? Length of wire, panjang wire tersebut. Itu sebenarnya jawapannya. Okay, kita isikan. Setiap kali kita isi, kita akan tolak dengan zero error. So kita just tengok je gambar, nilai voltage berapa dan tolak dengan zero error tadi, iaitu 0.1 volt tadi, zero errornya. Okay, betul jawapan tadi. Kita tanda kita siap. Okay, dia bagi formula tentang how to find V. So every time kita dapat jawapan reading dia, kita kena tolak dengan dia punya zero error ataupun ralat sifarnya. Kemudian kita kena membuat graf, membuat table dulu. Okay, tabulate your result. Okay, kita kena ada tiga lah. Kena ada I, ada V pun ada, VI pun kita kena ada. So kita kena listkan semuanya dalam table kita. Jangan hilang satu pun. Ini akan menghilangkan markah kita. So listkan, kena gariskan setiap apa yang dia mahukan itu. Current, I, VI dan V. Okey, untuk setiap simbol yang betul kita akan dapat satu markah. Dan simbol kena diikuti dengan unitnya. Current ampere, voltage volt kita akan dapat. Kemudian kita akan tengok balik nilai-nilai setiap gambar rajah tadi tu yang kita dah letakkan nilai di sebelahnya. Okey. Nilai ini kita kena kumpulkan dalam jadual. Okey, maka cikgu dah letakkan dalam jadual. Dan pastikan pastikan betul dia punya decimal place ataupun titik puluhan dia kena constant, kena consistent. Jangan ada yang satu, jangan ada yang dua, so kita kena consistentkan dia punya decimal place. Okey. Maka inilah jadual yang terbaik sekali untuk kita menjawab soalan ni. Okey, kena ada simbol, ada unit dan kena konsisten dia punya decimal place. Okey. Okey, bila kita dah buat jadual ni, kita kena bersedia untuk membuat graf. Okey, apa graf yang dia mahu situ? Dia nak graf V against I. Kita kena ambil V against I. Jangan kita ambil VI, kita kena ambil V. Itu pelajar kadang silap, dia ambil nilai yang lain daripada nilai yang dia nak. Okay, V against I. Kita ambil ni, I kita ada itu sebagai dia punya X, dan kita ada V sebagai dia punya Y. Sebab dia pun ialah responding, responding berada di Y, manipulate berada di X. Itu yang pastinya. So kita akan buat graf di sini. Okay, tempelukkan graf. Okay, so ini graf cikgu kita pakai. Maka responding ialah V, manipulated ialah I. Okay, betul. Okay, maka V kena ikut dengan dia punya simbol, simbol dan juga unit mesti ada. Maka ini yang pelajar selalu lupa, kadang dia terlupa nak letakkan unit, maka hilang markah di situ. Okay,
Kemudian kita dah ada semua eh, simbol dan simbol pun ada, unit pun kita ada. Okey. Letakkan skala yang betul eh. Skala cikgu letak mesti skala tu berturutan. Cikgu akan pilih skala 0.1, 0.2, 0.3, 0.4 dan 0.5 eh. Skala tu ialah skala yang seragam. Okey. Nilai kita eh, nilai kita ni sebab current setakat 0.5 sahaja, maka kita kan punya skala pun paling besar pun 0.5 sahaja. Untuk voltage kita ada nilai yang agak tinggi eh, kita ada sampai 1.5 eh. So skala kita kenalah cover eh, cover nilai tersebut 1.5. So cikgu akan buat graf sebab kita ada banyak ruang. So cikgu akan buat nilai satu kotak tu ialah 0.2 volt eh, 0.2, 0.4, 0.6, 0.8, 1.2 dan sampailah 1.5. Tu nilai nilai apa, nilai paksi Y eh, sebab kita cuma nak 1.5 saja nilai yang paling tinggi. So cikgu akan plotkan 0.1. Okey, plotkan pada tempat yang betul eh, samakan nilai X dengan Y dia. Okey, 0.2 kita dapat 0.6 volt eh. Sama. Okey, ini kena pakai pembaris. Okey. Pastikan line tu jangan ada yang terpadam eh. Kena pastikan line tu semuanya bercantum eh, jangan ada yang terpadam. Itu pun satu kesilapan juga. Nanti ikut saja 0.4, 1.2 dan 0.5 kita dapat 1.5 eh, 1.5 nilai volt dia. Maka bila kita dapat skala yang seragam, itulah sebenarnya eh yang betul eh. Benar, kita kena buat base fit. Base fit ni kita kena pastikan semua line kena. Okey, so cikgu cuba buat garisan yang base fit yang mengenai semua semua titik. Okey, tapi cikgu pasti bahawa pastinya graf ini bermula dengan kosong eh, sebab mengikut fakta. Okey, bila V kosong, arus akan kosong eh. Maka tidak akan berlaku kalau ada arus tiada volt. Maka graf ini pastinya bermula daripada kosong eh. V kosong, I kosong. So cikgu akan buat graf ini bermula daripada kosong. So cikgu akan pastikan kena, pastikan balance semua point. Okey, kejap, ini perlu masa eh. Okey, cikgu akan pastikan atas bawah sama eh, ataupun hampir balance eh. Okey, kita gariskan. Okey, dan kena pada kosong eh, sebab voltage kosong, arus mesti kosong. Okey, dan kita tengok balik, yang tak kena di sini ialah tu bawah eh. Yang kena ialah 1, 2, 3. Yang tak kena ialah satu bawah. So graf cikgu ni dianggap best fit. Maka ia digelar best fit graf. Okey. Maka daripada graf ni kita bawa graf ni ialah berkadar terus eh, sebab dia bermula daripada kosong. Directly proportional. Okey, pastikan graf kita ni ada dia punya asalan ya. Tarik sampai hujung, jangan biarkan tergantung. Itu yang buatkan markah kita pun akan hilang. So kita satu lagi, kita kena isi tempat apakah hubungan dia, relationship between V and I from the graph. Dia ialah directly proportional. Okey, so maka itulah hubungan bagi graf kita eh, berkadar terus. V is directly proportional to the I, ataupun V berkadar terus dengan I, sebab grafnya ialah kena pada kosong. Maka kita pastikan semua eh, macam pertama simbol ada, unit ada, skala kita pun betul, plotting kita pun betul, dan juga base fit pun kita betul, dan size graf pun kita betul eh. Maka
kita akan dapat markah 5 sebab kita dah memenuhi kehendak graf tersebut. Okey, so satu markah untuk hubungan. Kenapa cikgu kata dia berkenalan terus? Sebab V kosong maka I pun kena kosong, sebab tiada yang akan, I takkan lahir kalau tiadanya putih. Itu saja. Okey, maka kalau kita boleh buat dengan betul, kita akan dapat markah penuh, iaitu markah iaitu 16 markah untuk soalan pertama kertas 3. Okey, terima kasih dan kita jumpa lagi.